Ampun ah. Nah. Full ber. Temlek mo malamanyo. Taun sot to mo. Mau dap juga ini. Mau nak leuk pun leuk ti lah. Kau nak thok ti dal mo ko ni. Mangan nang. Ah. Oh. Trai cok juk mo. Mo leuk bol. Tahun sot nih, dah. Tahun sot, ini kut tahun, dah lompono. Tahun sot, masenang, dah lah. Bang pil juk, bang dap juk ni. Terus dah lah, masenang. Masenang nak kut tahun nih, jam tu senap dah tu, bang. Terus lang.